oleh agensi-agensi yang berkaitan. Secara spesifiknya 2022, berhubung sistem-sistem kerajaan. Adalah penting untuk saya gariskan bahawa terdapat dua kategori sistem dalam sektor kerajaan. Pertama, sistem yang ditetapkan sebagai infrastruktur maklumat kritikal negara ataupun kita sebut National Critical Information Infrastructure, NCII. Bagi sistem kementerian atau jawat jawatan kerajaan yang ditetapkan di bawah NCII Akta Keselamatan Cyber tahun 2024, Akta 854 merupakan undang-undang yang berkuasa untuk memastikan sistem kerajaan tersebut benar-benar terjaga termasuk perlindungan terhadap maklumat peribadi rakyat. Ini termasuk kewajipan pelaporan segera sebarang insiden keselamatan cyber, pematuhan tata amalan dan peningkatan kesiapsagaan insiden keselamatan cyber agar dapat ditangani secara tersusun, pantas dan juga berkesan. Agensi di bawah kementerian ini iaitu Jabatan Digital Negara, JDN, telah dilantik sebagai ketua sektor kerajaan yang mempunyai fungsi-fungsi tertentu untuk pastikan entiti NCII di bawahnya melaksanakan kewajipan yang penting termasuk menyediakan tata amalan dan selenggara garis panduan berhubung dengan pengurusan keselamatan siber. Bagi sistem-sistem kementerian atau jabatan kerajaan yang tidak dikategorikan sebagai NCII, kerajaan meletakkan kewajipan kepada kementerian, kementerian dan juga jabatan-jabatan berkenaan untuk mematuhi tiga perkeliling am. Seperti berikut, perkeliling am bilangan 4 tahun 2022 yang berkaitan pengurusan dan pengendalian insiden se cyber sektor awam. Keduanya, perkeliling am bilangan 3 tahun 2024 Garis panduan berkaitan pengurusan risiko keselamatan sektor awam sekiranya ada, dan ketiga surat perkeliling am bilangan yang keempat tahun 2024 garis panduan yang melihat kepada penilaian tahap keselamatan rangkaian dan juga sistem ICT sektor awam. Ketiga-tiga perkeliling awam am dan surat perkeliling am tersebut membentuk rangka kawalan yang bersepadu kepada Kementerian dan jabatan yang bukan NCII untuk melaksanakan tindakan-tindakan berikut tiga perkara. Pertama, aspek penilaian risiko keselamatan maklumat dan penilaian tahap keselamatan ICT sekurang-kurangnya sekali setahun. Kedua, menubuhkan pasukan tindak balas insiden keselamatan di peringkat agensi dan ketiga, melaporkan sebarang insiden keselamatan cyber kepada NAKSA melalui apa yang disebut sebagai NC4 atau National Cyber Coordination and Command Center untuk tindakan pemantauan dan mitigasi secara berpusat. Dekatan ini, Tuan tuan, -tuan akan memastikan setiap sistem kerajaan tertakluk kepada pemantauan, berterusan dan kawalan keselamatan yang setara dengan risiko ancaman yang dihadapi. Kementerian juga melalui Cyber Security Malaysia turut sediakan perkhidmatan bagi ujian keselamatan ICT kita ada aspek pensijilan, Malaysian Common Criteria Evaluation and Certificate, Certification, MyCC dan Technology Security Assurance, TSA, penilaian kerentatan dan ujian penembusan, Vulnerability Assessment and Penetration Testing, serta pematuhan kepada piawaian antarabangsa seperti ISMS, ISO, IEC 2000, 27001 dan juga kita menyediakan latihan untuk pegawai-pegawai sektor awam dalam aspek pensijilan profesional seperti Certified Chief Information Security Officer atau CISO. Tuan Dipertua, -tuan, Kementerian Digital juga sedang membangunkan strategi kepercayaan digital dan keselamatan data yang akan memperkukuhkan rangka kawal sedia terhadap keselamatan data kerajaan, menyatukan prinsip-prinsip keselamatan yang sedia ada, melihat kepada aspek accountability dan kepercayaan digital serta secara keseluruhannya menyokong perlaksanaan Rancangan Malaysia ke-13 ke arah negara AI 2030 yang selamat dan dipercayai. Menteri ini percaya melalui pelaksanaan yang menyeluruh dengan pendekatan pengkongsi, pengkongsian tanggungjawab ataupun shared responsibility struktur yang betul perlindungan terhadap keselamatan maklumat peribadi rakyat dalam sistem kerajaan boleh capai, dicapai secara berstruktur diaudit secara berkala dan ditambah baik daripada semasa ke semasa dan ini semua untuk mempertingkatkan kepercayaan rakyat terhadap kerajaan. Sekian, terima kasih. Yang berhormat Jelubus, soalan tambahan. Terima kasih Datuk Indah Sebelum saya mengumumkakan soalan tambahan Datuk betul, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengalu-alukan rombongan daripada Pejabat Pendidikan Daerah Jelebu Jempol seramai 33 orang yang diketuai sendiri oleh Uh, pegawai uh, ketua pegawai uh, pendidikan daerah Tuan Musukaya dan rombongan kedua yang juga daripada Jelebu uh, Datuk Yang Betul seramai 30, 36 orang daripada pusat khidmat parlimen Jelebu yang dituai oleh uh, pegawai khas saya Tuan Haji Azmi Selamat. Saya nak ucapkan terima kasih di atas kedua-dua entiti penting ini yang terus menyokong perjuangan saya. Terima kasih Datuk Yang Betul. Soalan saya Datuk Yang Betul. Saya dengar jawapan daripada Yang Berhormat Menteri walaupun pegawai ataupun kementerian terikat dengan pelbagai akta dan sebagainya ya, yang saya nak pentingkan ialah tentang kebocoran data peribadi rakyat mengikut akta data peribadi rakyat ni Datuk Mertua terlindung ataupun dia bawa akta perlindungan data peribadi 2010 cumanya soalan saya yang berhormat menteri yakni dalam akta itu di bawah section 31.3 kurungan akta PDPA ini dinyatakan bahawa akta ini tidak terpakai bagi kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri maka dengan itu persoalan saya ialah adakah sebarang perancangan daripada kementerian untuk membuat pindan akta ini memasti supaya dapat dipastikan ianya bersifat ataupun boleh digunakan pakai secara, secara menyeluruh Kemudian Datuk Ibu Pertua, yang tidak kurang penting ialah tentang ekonomi digital ini. Kita sudah kena pasti ia boleh menyumbang, malah telah pun menyumbang 22.6% kepada KDNK dan dijangka ianya akan terus meningkat daripada tahun ke tahun. Yang menjadi persoalan kita Datuk Ibu Pertua ialah tentang sikap, tentang cyber hygiene ataupun kebersihan cyber kepada pengguna-pengguna Uh, peralatan uh, digital pribadi ini ataupun sikap pribadi ini tentang kebersihan cyber mereka. Apakah pendekatan kementerian untuk memastikan supaya cyber hygiene ini menjadi satu budaya kepada semua rakyat, bukan saja rakyat di kawasan bandar, malah rakyat di kawasan luar bandar. Terima kasih Datuk Betul Menteri uh, Digital untuk menjawab Izinkan saya jawab uh, Tuan Seri uh, Tua, soalan yang dikemukakan soalan yang cukup baik Sebenarnya yang berhormat kalau saya boleh perbetulkan uh, seksyen yang dirujuk itu bukan 31 tapi 3 kurungan 1 Di mana kita lihat ada pengecualian uh, di mana dinyatakan bahawa uh, peruntukan akta PDPA Ataupun akta perlindungan data peribadi itu tidak terpakai kepada kerajaan persekutuan ataupun kerajaan negeri dalam masa yang sama, Tuan Diputera, yang berhormat seperti mana saya senaraikan tadi, kita mempunyai undang-undang lain yang terpakai kepada kakitangan awam dan juga peringkat negeri dan juga persekutuan. Seperti saya huraikan tadi, kita ada akta rahsia rasmi, kita juga ada peraturan pegawai awam yang berkaitan dengan kelakuan dan kata tertib. Uh, tahun 1993 uh, dan kita juga ada akta-akta khusus ya akta perangkaan uh, uh, 1965 satu daripada contoh dia ya. uh, kemudian kita lihat ada uh, peruntukan di dalam khusus di dalam undang-undang tertentu dalam uh, bidang-bidang di mana ada data dikumpulkan dan sebagainya di mana uh, jelas dinyatakan sebenarnya apakah Aspek-aspek uh, perlindungan untuk data tersebut, uh, khususnya apabila uh, data itu diselenggarakan oleh uh, kaki tangan awam, so itu adalah satu perkara yang kita lihat. Uh, aspek uh, pindaan kepada akta uh, perlindungan data peribadi uh, untuk uh, merangkumi uh, kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri telah pun menjadi perkara yang hangat diperbahaskan. Uh, itu adalah satu contoh uh, ataupun satu cara bagaimana kita boleh meluaskan uh, rangkuman uh, akta tersebut tapi ada juga negara-negara lain yang telah pun uh, uh, merangkakan undang-undang khusus uh, berkaitan uh, data peribadi yang diselenggarakan oleh kaki tangan kerajaan itulah satu aspek yang kita dalam proses melihat uh, kita sekarang uh, uh, menerima uh, pandangan-pandangan uh, yang berbeza itulah satu yang uh, mungkin uh, kita akan cadangkan bergerak ke depan tapi soal dia uh, apakah corak Undang-undang tersebut adakah ianya melalui pindaan kepada akta perlindungan data peribadi Ataupun kita mewujudkan akta yang spesifik Ataupun kita memperkuatkan akta-akta dan juga peraturan-peraturan yang sedia ada Tapi apa ini, secara keseluruhan yang berhormat Aspek yang kita nak fokuskan adalah keselamatan data peribadi tersebut Buat masa sekarang memang ada wujudnya undang-undang yang melihat kepada aspek itu soal dia bolehkah kita perkukuhkan kementerian saya memang dalam proses melihat ke dalam cadangan-cadangan yang telah pun dikemukakan dan kita akan melihat apakah cara yang terbaik dan saya akan maklumkan kemudian tapi buat masa sekarang memang undang-undang sedia ada dan kita memang memberi penekanan penuh kepada aspek memastikan data peribadi kita terlindung berkenaan dengan aspek uh, de uh, cyber hygiene ini satu perkara yang sangat penting tuan dipretua kita bergerak ke depan kita uh, meminta semua rakyat untuk melihat bagaimana mereka boleh uh, uh, menggunakan platform digital dan sebagainya ini sudah tentunya membawa juga dengan risiko-risiko tertentu jadi soal perbincangan berkenaan risiko tersebut penting kemudian kita juga perlu ada strategi bagaimana kita boleh pastikan bahawa walaupun kita tahu Risiko ini wujud tapi ada uh, satu polisi yang memastikan bahawa langkah-langkah uh, diambil untuk menjaminkan uh, cyber hygiene. Itu sebab uh, kita dalam proses merangkakan apa yang saya sebut tadi which is the digital trust and data safety strategy uh, yang akan merangkumi tahun 2026 sehingga tahun 2030. Sebenarnya dasar itu melihat, strategi itu melihat kepada apa yang Uh, yang amat berhormat Perdana Menteri sebut uh, pada Apabila uh, membentang RMK13 Bahawa beliau hendak melihat Negara kita bergerak ke arah Negara AI 2030 Jadi soal berkenaan dengan Impact uh, strategi uh, Terhadap uh, aspek industri uh, Kepada uh, uh, orang ramai Dan juga kerajaan perlu dilihat So memang yang berhormat uh, kita dalam proses Melihat kepada strategi sebut Dan saya harap kita dapat umumkan dan lancarkan strategi itu Akhir tahun ini supaya kita boleh uh, menggunakan pakai peruntukannya uh, menjelang 2026 sehingga 2030. Terima kasih Tuan Ketua. Ya, silakan Yang Muhammad Jerantut soalan tambahan. Terima kasih uh, Datuk Timbalan Yang Dipertua. Terima kasih kepada Yang Muhammad Menteri. Soalan tambahan daripada saya uh, berdasarkan kepada press release yang dibuat pada 18 Februari 2025 Kementerian Digital telah pun melancarkan satu perisian, persikan satu sistem perisikan pertama di Malaysia. dinamakan sebagai projek keupayaan automasi sokongan perisikan. Bagi memantau aktiviti penjualan data peribadi di dark web. Jadi bolehkah Menteri menjelaskan sejauh mana keberkesanan sistem tersebut dalam mengesan dan menangani kebocoran data yang melibatkan pekalan data agensi kerajaan. Dan yang keduanya, melalui laporan Ketua Adik Negara pada awal 2023, Menunjukkan sebanyak ada beberapa uh, kebocoran data peribadi termasuklah isu yang berkait dengan uh, maklumat pengguna masjid yang diakses oleh satu super account yang dinamakan sebagai super admin. Jadi kita nak tahu apakah status ataupun hasil audit forensik digital terhadap uh, perkara tersebut. Terima kasih. Mohd Menteri Digital. Terima kasih uh, Tuan Deputera. Terima kasih yang berhormat. Uh, Aspek bagaimana kita boleh mengenal pasti di mana berlakunya uh, perbocoran yang bawa kepada uh, data peribadi itu di, uh, uh, apa ini, uh, di, dibuka kepada awam dan sebagainya adalah sangat penting. So kita lihat kepada banyak uh, lapisan sebenarnya. Yang berhormat. satu daripadanya memerlukan kita melihat kepada teknologi di mana kita boleh lihat uh, lebih mendalam. Itu sebab kita ada apa yang kita sebut sebagai app yang uh, diumumkan uh, disebutkan tadi uh, berkaitan dengan sebenarnya berapa banyak kes-kes uh, yang telah pun kita uh, uh, siasat ataupun kes-kes uh, yang telah pun selesai disiasat uh, menggunakan app tersebut saya ada maklumat dia tapi itu tidak dalam rangkuman soalan hari ini so tuan saya minta agar saya diberi uh, peluang untuk memberi secara bertulis Uh, uh, apa ni uh, selepas daripada ini uh, tapi memang ada uh, apa ni hasil dia keduanya berkenaan dengan laporan audit pun tidak dibangkitkan dalam tapi saya ada maklumat dia saya akan kemukakan secara bertulis uh, kerana ianya ianya melibatkan satu siasatan saya nak pastikan bahawa jawapan yang diberikan itu adalah jawapan yang uh, yang betul uh, khususnya mengikut uh, status siasatan yang ada tapi saya akan uh, sediakan dan uh, majukan secara bertulis selepas daripada ini uh, sekian terima kasih tuan-tuan terima kasih yang menteri